E, E, elang. E, elang. A, A, anggur. A, anggur. B, B, balon. B, balon. C, C, cicak. C, cicak. G, G, gelas. G, gelas. E, E, elang. E, elang. A, A, anggur. A, anggur. B, B, balon. B, balon. C, C, cicak. C, cicak. G, G, gelas. G, gelas. E, E, elang. E, elang. A, A, anggur. A, anggur. B, B, balon. B, balon. C, C, cicak. C,